Baik, terima kasih kepada Hani dan juga Terence di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan selamat pagi. Pada ketika ini, di rantau negara kita menerima pengaruh angin daripada pelbagai hala, namun ianya beralihlah menghala ke timur dengan kelajuan yang agak lemah sekitar 10 hingga 20 km sejam. Dan dengan keadaan angin lemah ini, buat masa ini Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta laut bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Paparan imej satelit juga menunjukkan pada ketika ini utara semenanjung Malaysia dalam keadaan yang agak mendung, di negeri-negeri lain pula dalam keadaan yang agak cerah. Di kawasan perairan Selat Melaka Utara buat masa kini mengalami hujan berserta ribut petir, dan kita jangkakan Pulau Langkawi juga di negeri-negeri utara seperti Perlis dan juga Kedah akan mengalami hujan berserta ribut petir, dan kita jangkakan ianya akan beransur reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam lagi. Menjelang ke petang, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat dijangkakan boleh berlaku di bahagian pedalaman semenanjung Malaysia melibatkan pedalaman negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, begitu juga di negeri Johor. Di negeri Sabah pula keadaan yang sama. Hujan berserta ribut petir dijangkakan boleh berlaku di bahagian pedalaman pantai barat, begitu juga di Bekasan Lakan. Di negeri Sarawak, hujan berserta ribut petir boleh berlaku di kebanyakan bahagian menjelang ke petang nanti. Dan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, boleh mendapatkan maklumat yang lebih terkini dengan melalui laman sesawang kami di www.met.gov.my, dan pastinya muat turun aplikasi My Cuaca. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat amalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.